Ya, yang seterusnya kita masuk kepada bahasa yang digunakan oleh masyarakat. Ya, bahasa apa digunakan? Terdapat lebih kurang 325 bahasa dan 750 logat. Banyak ni. Kita tiga bahasa pada pening. Ini ada 325 logat 750. Bayangkan. Hanya 14 yang diperakui dalam perlembagaan, antaranya bahasa Hindi, bahasa Telugu, bahasa Tamil, bahasa Urdu, Gurjati, Malayalam dan juga Punjabi. Ini yang diiktiraf lah. Dan bahasa-bahasa ini dibagikan kepada dua rumpun, iaitulah bahasa Indo-Arya dan juga bahasa Dravida. Indo-Arya kita sebut tadi. Apa dia Indo-Arya? Indo-Arya iaitulah bahasa daripada bahasa utara. India utara. Dan Dravida bahasa masyarakat di selatan. Jadi kita tengoklah kan orang tanah Melayu ni, orang Melayu yang duduk di utara bahasa lain sikit. Orang yang duduk selatan bahasa dia lain. Itu pun kita kecil tu. Itu pun bahasa kita dah memberi perbezaan juga sedikit sebanyak. Right, kalau kita tengok bahasa Indo-Arya, bahasa aslinya iaitulah bahasa Sanskrit, bahasa asli, bahasa asalnya. Dan akibat bercampur dengan logat penduduk tempatan, bahasa Sanskrit dia mengalami perubahan hingga wujud logat-logat seperti Pakrit, bahasa Pali, Magadi. Dan bahasa rumpun ini juga dikenali sebagai Bengali, ya, bahasa Gurjati, Hindi, Kashmiri, Punjabi. Ini antara bahasa-bahasa yang asasnya adalah bahasa Sanskrit. Kan macam kita lah bahasa Melayu yang kita guna tetapi keluar logat-logat lain. Tulisannya sama je, logat je. Hampi mana? Kamu pergi ke mana? Contoh kan. Jadi wujud bahasa Pahang, bahasa Kedah, bahasa Kelantan, bahasa Terengganu. Sebenarnya tulisan sama je. Dia logat saja yang berbeza. Ini kata-kata masyarakat Indo-Arya. Sedangkan masyarakat Dravida yang mana terkandung di dalam bahasa ini dipanggil bahasa Tamil, bahasa Malayalam, bahasa Kannada, bahasa Telugu, bahasa Gundi. Ini bahasa-bahasa yang masyarakat duduk di Dravida. Ini yang famous . Dan juga selain itu terdapat kumpulan bahasa, iaitulah bahasa Munda yang digunakan kawasan Bengal dan juga Bihar. Dan mereka ni ada dua jenis tulisan dalam arti kata tulisan font. Bentuk font ni iaitu Tamil script dan juga Sanskrit script. Mana Sanskrit script? Tulisan Tamil dan juga tulisan Sanskrit. Ada perbezaan sedikit dalam bentuk tulisan . Dalam bentuk tulisan. Ini aspek bahasa.